Sejak kebelakangan ini, Malaysia kembali mencatatkan bilangan kes COVID-19 yang tinggi pada setiap hari. Menerusi satu perkongsian di Instastory, Lana Nordin meluahkan rasa kecewanya. Dalam entry tersebut, Lana turut menggesa Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Datuk Seri Dr. Nur Hisham meletakkan jawatan serta-merta. Difahamkan, Lana atau nama sebenarnya Mazlina Hassan Nordin mendakwa Datuk Dr. Nur Hisham hanya berlakon semata-mata. Beliau menyifatkan tindakan Datuk Dr. Nur Hisham itu hanyalah untuk meraih simpati daripada kalangan masyarakat. Menerusi Instastory, Lana turut berkongsi rasa tidak puas hati dan telah memuat naik sedutan video. Dalam video tersebut memaparkan beberapa petugas yang lengkap berpakaian perlindungan diri PPE. Ia dipercayai petugas terbabit sedang menguruskan kontena jenazah COVID-19. Bagaimanapun, terdapat salah seorang lelaki berbaju hitam tidak memakai PPE. Sementara itu, Lana turut berkongsi mesej daripada seorang pengguna Instagram. Individu berkenaan difahamkan bersetuju dengan pandangan Lana mengenai Datuk Dr. Nur Hisham. Ujar individu terbabit, beliau terkilan dengan Datuk Dr. Nur Hisham. Tambahnya lagi, individu itu tidak diendahkan ketika terserempak dengan Datuk Dr. Nur Hisham semasa berada di pejabat Menteri Kesihatan. Katanya Nur Hisham enggan bertentang mata dengannya ketika berada di lobi. Malah beliau juga dilihat tidak memakai pelitup muka ketika sibuk bercakap di telefon. Semoga isu ini disiasat oleh pihak berkuasa agar tidak menimbulkan sebarang spekulasi yang lebih besar pada masa akan datang.